Abzma, yeah, man, I'm like, it's Gari Swlwngladwng. Can I see video line? So guys, my mom, I'm gonna come see that. Why not? Gonna nae ini video apa ni video line? Iko. Angku sangat kasih, aku sangat mendoakan pas sih jumpa kamu sih sih. Nae ini. Kamu apa sih sebenarnya sih kena? Kamu sih lalu kasih dia. Hore, Gari Swlwngladwng. Ritiritan dong, kita sih kalah itu pun Gari Swlwngladwng. Tiga ini sih mah. Skuter salah ini skuter, guys mon. Baik, beda masalah jenis. Dah beri tangan ya. Dia salah doh. Oh iya, nih dunia. Gari kamu naik apa cinga? Eh, mukau dah tak kelipra, hunei cara ni sih deh. Tidur di duduk rey. Kau nak siapa nak kaksi? Kau baik. Kau siapa? Kebres sampai. Aduh. Kau naik. Kau siapa? Sagli. Ayo. I'm sorry, I was understood. I say, Ayo, my beard, I know Gari Swlwngladwng, which to a Salam, but I say, yeah, Salam. Hobart, oh, no. Cikana, saya cikana ni macam ni. Nuh ayah kena, nuh ayah kena mana? Sungguh bau. Nuh ayah koi na. Dah selesai dah. Ayo, master sakri mau na, wujud tangguh sudah. Nai. Ayo, tikakan. Acingu na ide, acingu, acingu. Acinga ni apa acinga? Acinga, dulu asal jiranan Thailand lagi ni lah. Aduh, orang ini apa jual sih? Ini? Aduh, ini orang baik. Tengkaran se. Salah gini deh. Orang gini buat roy. Deh salah sakau dah. Sakau. Sakau dah dah dah. Udah. Kuliah. Sakau sakau. Asli dong. Ikhlas bil salah orang. Dan tahu pun tak naib. Tahu pun jangan lagi bawa. Nai nai kuliah nai yudai nai. Udah. Aduh, aduh, sini. Sana berapa? Aduh. Udah. Udah gata ni berapa? Kuli mat, bayi mana udah? Siska. Dia, sana tu suruh lagi dah ni. Angkut orang buat perut nak, kau hati salah dengan Captain.
Nikuman Yakiang. Sara Sangala Dang. Moisina, Mabris Hayo Losung by Captain. I will have to hear out Bubrun. Are you? Are you? Are you? Not answering a talent like you? I do. Look up for some one of my Mozamunula, Gari Swlwngladwng morning. San is a dust for the night, sir. Come see back.